Tarik. Lagi tarik. Iya. Lagi. Nah, gitu. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ini yang dibuat juga. Ini kalau begini, papan tu. Kau tu. Injak sampai injak. Ya sudah.